Projek pendanaan awam tambah emas dilancarkan hari ini bagi membantu atlet Paralimpik negara melakukan persediaan menghadapi temasya Sukan Paralimpik Tokyo 2020. Pelancaran dibuat pada Majlis Sambutan Hari OKU Sedunia Peringkat Kebangsaan 2018. Laporan Andy Reza Rohadian. Projek tambah emas merupakan cetusan idea Majlis Paralimpik Malaysia MPM bagi mengurangkan kebergantungan kepada dana kerajaan yang terhad ketika ini. Presidennya SM Nasaruddin SM Nasimuddin berpendirian, MPM perlu menjadi sebuah NGO yang berdikari dengan mendapatkan sokongan dana daripada badan korporat dan orang awam. Sebanyak RM5 juta kutipan disasarkan sepanjang tempoh 3 tahun pelaksanaan projek tersebut. Ia akan digunakan untuk membiayai kos operasi dan menaik taraf Sukan Paralimpik negara. Selain memperkasa Persatuan Sukan Paralimpik agar bersedia menghadapi temasya sukan mega antarabangsa termasuk Sukan Paralimpik di Jepun 2 tahun lagi. Baik, inisiatif tambah emas ini dilaksanakan dengan kerjasama banyak pihak, antaranya adalah BUS. Kita bersama dengan Encik Khairul. Encik Khairul nak ceritakan tentang kolaborasi untuk melaksanakan program pendanaan awam tambah emas ni. Boleh. Okey, so bagi kami dari pihak BUS, kami ni memang apa dia syarikat tempatan. So sebab tu we want to look for opportunities to serve the nation's interest, right? So golongan yang kurang upaya ni we feel it's a little bit ignored, right? Underserved. So as a syarikat tempatan, we want to be able to support them, we want to be able to contribute. We are very inspired dengan syarikat NASA ini to kickstart this initiative. So for us, we want to find a way to use technology to support the collection of the donation. Caranya cukup mudah, anda perlu memuat turun aplikasi BUS di Google Play Store dan juga App Store. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman turut menyatakan komitmen kementerian untuk terus membantu pergerakan komuniti OKU. Kita akan cuba sebaik mungkin untuk membantu pihak MPM to achieve the aim of 5 million in 3 years time, dalam 3 tahun. Kerana kita nak pastikan bahawa pendanaan bagi atlet Paralimpik kita akan terus menambah baik. Timbalan Perdana Menteri dalam ucapan pelancarannya menzahirkan ucapan tahniah kepada pihak terlibat dan berharap lebih ramai pihak tampil melaksanakan inisiatif sama. Sukan memberi peluang pada OKU untuk berani berusaha dan mencuba, bersemangat tinggi, bersosial dan seterusnya menyerlah keyakinan dan keupayaan diri. Dan pelaksanaan projek tambah emas ini semestinya disambut baik atlet Paralimpik negara. Jasa sebenarnya yang anda semua sumbangan, insyaAllah kami akan menghargai dan kami akan cuba sedaya upaya untuk membawa balik kejayaan dan untuk rakyat Malaysia lah. Kita ajak orang ramai untuk menyumbang, mang. Jom sumbang menerusi tambah emas ni untuk bantu atlet. Mari kita jom sumbang pingat emas untuk Malaysia, para Malaysia. Pada majlis sama turut dilancarkan logo baharu MPM selain memperkenal wajah baharu laman sesawang MPM. Andy Reza Rohadian, RTM.